Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baru saja kita melepasi kawalan immigration. Baik jemaah lelaki, jemaah wanita berjaya lepas, alhamdulillah. Lelaki perempuan lain kawalan ya. Depan tuan-tuan tu adalah kawalan immigration. Sajalah saya buat rakaman sikit-sikit kan. Jangan nampak sangat. Lelaki cek lain, perempuan pun cek lain. Lepas immigration macam ni, nak beli apa, nak minum apa, wah ni lain macam ni. Batu. Batu diukir dengan laser. Masya Allah, la quwata illa billah. Style-style. Belah sini nak makan apa, nak minum apa, berai dah. Tak ada masalah. Air kat sini semuanya clear. Air kita bawa tak boleh. Dia nak air kita beli juga. Ni sejadah yang keras tu kan. Made in China kan. Nilai 3, ada tak? Kurma-kurma, kitchen-kitchen ya. Semua ada lagi ya. Yang penting kena melepasi dulu kawasan immigration dia. Kat sini ada macam-macam makanan ada. Lazeez, sedap. Ini tu Burger King. Alhamdulillah. Burger King, ada jemaah kita yang sedang bersantap nampaknya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini dia menu Burger King. Alhamdulillah, semua alhamdulillah, selesai kita dapat makan tenang-tenang di Airport Madinah ni. Kita menuju ke 113 untuk pelepasan antarabangsa sana hujung. Ni ada tempat sembahyang. Okey, dah zuhur ke? Okey, jamak terus . Jamak terus, jamak terus. Bodinya ada masa. Sepatlah. Cepat-cepat. Oh, dah sampai dah tuan. Dah sampai. Ayakanlah. Lama dah sampai ni. Alhamdulillah, dia kapal terbang Qatar Airways ya, dah ada kelihatan. Apa ramai hari ni Lagipun daripada Qatar, daripada Saudi ke Qatar, tak apa ramai lah. Mungkin Qatar menuju ke Malaysia mungkin ramai, Allah Alam. Demi kau terbang pun bas 330 je kecil. Untuk ke Malaysia baru naik Boeing 777 300ER. Alhamdulillah, yang penting semua jemaah selesai, lepas bagasi, tenang, alhamdulillah. Dia tak panggil lagi . Tak panggil lagi kan? Tak ada masa lagi. Okay, semua kat sini? Okay, semua. Alhamdulillah. Macam adik-beradik lah, 4 orang ni. Ayah apa? Ambil lah. Oh, tak keluar lah tu air minum lah. Dia tutup lah tu. Kena beli air mineral kat kedai depan tu. Kan nak beli air mineral. Ada. Allah. Yang ni semua okey. Alhamdulillah, selesai. Barang semua dapat. Semua ada lepas. Siapa yang bawa buah ni? Ajar kan? Macam mana buahnya? Lepas. Alhamdulillah. Ada penindeng . Tak pasti saya buah.
Kita lepas balik. Beg 2. Beg 2. Kena bayar. Okay, ini bahagian airport di Madinah. Di bahagian dalam kita akan boarding sebentar saja lagi, insyaAllah. Jadi nanti kita akan jumpa lagi pada video yang akan datang, ya. Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.